Hari ini kita nak bawakan tentang aspek kanser paru-paru. Ya. Pentingnya untuk kita menjaga paru-paru negara ya. kita di badan kita ni. Kita harus bersama dengan tetamu kita. Ya, tetamu syadat. kita itu Dr. Jamalul Azizi Abdul Rahman, Ketua Perkhidmatan Respiratory Pulmonologi Kementerian Kesihatan Malaysia dan pakar perunding kanan respiratory Hospital Serdang. Apa khabar doktor? Khabar baik. Okey doktor. Uh, Secara uh, general lah, mungkin doktor uh, boleh ceritakan kepada orang Malaysia uh, apa itu kanser paru-paru? Ya, kanser paru-paru ialah seperti namanya, uh, kanser yang um, uh, terdapat eh, yang uh, me, melibatkan bahagian paru-paru lah, mm -hmm. eh. dan uh, dia ada beberapa jenis uh, dan um, ada beberapa peringkat mm -hmm. dan um, uh, sudah tentu peringkat yang uh, kita mau mm. mengesan kanser uh, paru-paru pada peringkat yang Tau awal, awal eh. sebab uh, peringkat awal saja yang boleh menyembuhkan saja. Mm. Hmm. Kalau dari segi peringkat tu ada berapa peringkat doktor? Okay. Dari peringkat satu sampai peringkat keempat sebenarnya peringkat keempat hmm. oh, untuk awal peringkat awal tu uh, untuk uh, mereka yang mungkin ada dijangkakan mempunyai penyakit ini, apa hmm. apa ciri-ciri yang, uh, yang kalau yang, peringkat cili awal cili. sangat memang tidak ada tanda-tanda eh, oh. tak ada tanda-tanda jadi okay. itu yang kita nak uh, tekankan supaya orang datang jumpa kita pada peringkat yang tidak ada tanda-tanda. Oh. Selalunya kebanyakan kes yang 90% eh kes yang datang dengan tanda-tanda batuk, batuk Aa, berdarah kan yeah. dan sesak nafas. Peringkat itu selalunya peringkat tahap yang Uh, advance, mm, mm, peringkat 3 mm, mm, mm. peringkat keempat yang kita tak boleh menyembuhkan hmm. jadi saya nampak kes ni syahadah mm -hmm. kalau kita sihat ke tak sihat pun yang kata medical check up tu dengan izin mesti dibuat juga yeah. oh, betul mm. tak mm. Oh. tapi doktor kalau kita cakap pasal kanser ni kita tahu lah memang serius kan tapi macam selalu kita dengar kanser darah kanser prostat tapi kanser paru-paru ni apa yang bahaya sebenarnya doktor yang bahayanya ialah uh, bila kalau tidak dikesan uh, pada peringkat awal uh, jangka hayat tu tidak lama sebenarnya mm -hmm. eh. dalam 6 bulan macam tu walaupun dengan uh, rawatan, rawatan kan kemoterapi ke radioterapi ke tapi uh, uh, jangka hayat tidak boleh, maknanya kita tak boleh sembuh sebenarnya mm -hmm. yang bahayanya mm -hmm. kalau tidak dikesan peringkat awal okay. uh, kalau peringkat uh, yang apa ni uh, awal mm. uh, ada Per, apa ni peluang yang lebih tinggi untuk sembuh uh, maksudnya kanser paru-parunya akan memberi kesan uh, dah tentu dari sudut penafasan kan doktor yeah. tapi sudut-sudut uh, lain macam mana sudut lain sekiranya dia dia bergantung sekiranya uh, kanser paru-paru itu -paru merebak ke bahagian otak kan oh. dia akan menyebabkan tanda-tanda uh, yang uh, melibatkan otak kan uh -huh. kalau dia pergi ke... Um, bahagian uh, tulang kan yeah. menyebabkan tanda-tanda uh, sakit tulang oh, dan oh. sebagainya sebenarnya. Tapi itu peringkat terlalu terlalu apa ni? Mm -hmm. uh, advance sangatlah. So, ha. peringkat keempat macam tu siapa yang empat. bersiko untuk terdedah mm -hmm. kepada penyakit ni? Um yang bersikonya adalah mereka yang uh, rokok merokok tegalah eh, mm -hmm. perokok heavy smokers eh. Okay. Mm -hmm. Um kita uh, selalunya mereka merokok dalam 20 hingga 30 tahun eh, mm -hmm. merokok se 20 batang satu setuari hmm, wow. untuk 20 hingga 30 tahun kan hmm. uh, mereka dalam lingkungan umur 50 hingga 70 tahun eh ya? uh -huh. mereka adalah uh, bersiko untuk mendapat hmm. uh, uh, kanser paru-paru oh, hmm, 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 macam hmm. mana apabila orang-orang yang merokok itu boleh terdedah dengan kanser paru-paru ni. Reaksi yang macam mana yang berlaku? Adakah disebabkan karsinogen ke ataupun apa yang Yeah, um majoriti kes kanser paru-paru adalah disebabkan uh, merokok eh uh -huh. dan di dalam uh, rokok asap rokok tu berbagai-bagai karsinogen. Okay. okay, Dan itu adalah uh, major uh, penyebab utama merokok. Uh, di samping itu ada sebab-sebab lain lah terdedah kepada faktor luaran lah, kasinerjen kan hmm. Hmm. ataupun faktor dia dia ada, apa ni... Uh, bekerja di tempat-tempat tertentu yang mm -hmm. terdedah kepada radiasi mm -hmm. tapi mm -hmm. 90% kes adalah sebab ke boleh merokoknya. Oh itu mm -hmm. itu an, uh, punca besarlah, yeah. uh, punca mm -hmm. boleh besar. Ah mm -hmm. um, okey, doktor kita melihat dari segi rawatan lah kan. Mm -hmm. uh, kalau kita menyentuh dari segi rawatan apabila seorang itu telah pun pasti ah uh, menghidapi penyakit kanser paru-paru, mm -hmm. ini memang tidak mengenal usia kan, doktor. Um kalau ikut um di Malaysia atau di Asia ni kadang-kadang dia tak mengenal usia kadang-kadang ada oh. kadang-kadang even uh, apa ni kanak -kanak yes, kadang ada ke? Yes, sekarang kadang kanak? yang tidak ada merokok pun ada ah. juga um, oh. kena apa ni uh, kanser paru-paru yes, uh. and dan uh, yang kita bimbang ialah di kalangan um, uh, apa ni pesakit muda uh -uh. perempuan oh. okay. yang tidak merokok Uh, hmm. dan dan uh, diorang pun ada risiko juga kenapa eh? dan bagaimana uh, kena kenapa dia sukar berlaku? nak kita nak terangkan sebenarnya kenapa hmm. sebenarnya hmm. Uh, apa ni tapi uh, memang itu fakta lah yang kita tengok di Malaysia ni ada oh. ada uh, apa ni kita lihat kes-kes yang walaupun bukan merokok juga eh uh -huh. uh, di kalangan wanita, wanita. perempuan eh? uh, yang usia muda katanya okay. dapat uh, apa ni uh, kanser paru-paru kalau kita bercakap dari sudut rawatan doktor mm. kalau kita tahu kanser mesti akan rawatan dia kemoterapi lah. Yeah. Tak daripada kimo mm. tapi ada tak rawatan lain sekarang ni yang selain daripada mm. kemo untuk kita bantu pesakit kanser paru-paru ni untuk kembali pulih. Um seperti saya cakap uh, rawatan untuk kanser paru-paru untuk penyembuhnya ialah melalui pembedahan. Oh okay, Melalui okay. pembedahan. Eh. Um dan pembedahan cuma boleh dilakukan pada peringkat awal. Mm. Peringkat stage 1 pertama mm. atau kedua mm. kan. Okay. Um Tam, uh, itu saya peluang untuk menyembuh kanser paru-paru mm -hmm. oh, pembedahan okay kemoterapi radioterapi itu ah uh, macam untuk memanjangkan hayat ya, betul, uh, betul, sedikit betul. untuk berapa lama sendiri, tapi tidak menyembuhkan oh. Okay, hanya untuk rawatan untuk uh, -me menurunkan kehidupan yeah. kita yeah. okay, kalau kita boleh kongsikan sikit gambar ada ada stage gambar paru-paru ni untuk peringkat awal mm. uh, dia peringkat yang apa nama stage 4 dan semua kalau itu boleh tunjukkan mungkin doktor boleh terangkan yeah. sikitlah mm. tentang gambar-gambar uh, ini mm -mm. Okay, kita tunggu sekejap okey ya yeah. yeah, mm. ni doktor Ya, yeah. so kalau kita tengok ada peringkat a uh, yang uh, gambar di sebelah kiri tu kan, okay. uh, ada satu nodul ketumbuhan kan. Ah uh -uh. uh, itu peringkat awal tu eh. Okey. Okay, peringkat awal. Ya, yeah, mm -hmm. itu yang kita mau kesan. Uh, Okey. Mm -hmm. uh, dan pada peringkat awal tu mereka tidak ada simptom. Mm hmm. Uh, tak ada batuk, tak ada susah bernafas. Oh, Okey. Okay. Dan bandingkan uh, gambar di sebelah kanan tu stage 4, stage uh -huh. keempat tu kan, yeah. ada ketumbuhan di sebelah kiri tu dan uh -huh. kalau tengok kan dia sudah merebak ke hati okey kan? and then uh, ke apa ni ke uh, tulang eh okey peringkat ni peringkat yang kita tak boleh nak sembuhkan sebenarnya ya ini yang dikatakan uh, boleh boleh dipantau dan juga dilihat melalui uh, scan betul tak yeah. boleh boleh kalau misalnya kita uh, untuk golongan uh, sebab tulah uh, macam gambar ni kita tunjukkan yeah. apa yang kita tawarkan Lodo CT scan okay, untuk menesan scan. Uh, per, uh, kanser paru-paru pada paru peringkat awal eh? mm -mm. Uh, stage 1 jadi nodul tu di sebelah kiri tu Dan kita boleh kesan Inilah yang yang peluang terbaik untuk menyembuhkan mm, Malangnya uh, cuma dalam tak sampai 10% apa, apa uh -huh. Penyakit kanser paru-paru di Malaysia uh -huh. Yang dikesan pada per peringkat awal uh -huh. Mm -hmm. tapi kalau mungkin uh, penonton sahabat pemirisi sekarang dah tahu kan kita ada mm -hmm. low dose CT scan untuk kita mengesan kanser paru-paru pada peringkat awal mm -hmm. tapi macam mana sebenarnya mereka dapatkan uh, perkhidmatan ni doktor yeah so uh, sekarang ni uh, hospital Kementerian Kesihatan Malaysia uh, sedang menawarkan uh, kemudahan ni di 13 uh, 13 oh. hospital di seluruh Malaysia kita boleh okay. tunjukkan uh, senarai hospital sudah Okay yes, antaranya uh, right. uh, Di Lembah Kelang kita ada tiga sebenarnya. Okay. Uh, uh, hospital Kuala Lumpur, uh -huh. uh, Institut Kanser Negara di Putrajaya dan Hospital Sedang, hospital saya bertugas. Eh. And then okay. di Seremban, uh, di Pulau Pinang ada dua uh, okay. Pusat okay. Hospital Pinang dan Seberang Jaya dan di Kedah <laughs> ada dua Baik, ada dua. Okay. dan seterusnya lah. So banyak tempat eh. Even okay. di di apa ni Malaysia Timur pun eh okay. di Sarawak ada dua okay. pusat. Alright. Jadi uh, yang penting sebenarnya kita dapat sarankan ada sini supaya kita pun dalam apa jual situasi keadaan kita kondisi badan kita harus membuat pemeriksaan setiap mm -hmm. tahun. Dan terima kasih doktor yeah. uh, satu uh, penerangan yang saya rasa perlu untuk kita faham betul. tentang uh, apa nama kesannya kalau kita tidak menjaga paru-paru kita organ dalaman kita mm -hmm. khususnya. Okey.